Hello bos, selamat petang. Saya Wompang. Hari ini kita kedai ada tapak yang kereta ni. Kereta ni memang condition yang baik. Tahun 2020. Berdua Myvi berdua Myvi Advance paling high spec lah. 1.5 auto. Harga cuma jual 38,800. Boleh nampak dia punya cat masih ori Lepas tu LED punya lampu. Myris dia baru 27,000 Servis pun semua ada. Okey, engine dalam macam ni lah. 2 VVTi. A3 gearbox A3 gearbox. Okey. Lepas tu dalam semua original lagi lah. Cat pun original. Boleh nampak ada sikit celah. Okey, cermin besar tak pernah tukar. Original sport rim. Okey, sini ada celah-celah biasa lah. Dalam leather semua cantik. Sebab dia punya mileage rendah. Mileage rendah. Okey. 27,000 sahaja. Servis kat sini. Boleh nampak. Dia punya bulan 4 dia nak 36,000 servis. Service book semua ada Service book semua ada. Reverse camera, original punya touchscreen player. Service book semua ada. Okey. Tahun 2025 bulan 2. Semua ada. Receipt pun semua ada dalam Receipt tadi saya cek, receipt pun ada dalam semua. Okey. Harga jual 38,800. Belakang punya seat cantik-cantik, serupa macam baru lah. Serupa macam baru. Lepas tu dia ada sistem inilah. Dia tolong you brake. Recording memang ada. Recording memang ada. Okey, belakang macam ni. Plastik pun belum buka sebab ini mileage baru 27,000 aja. Belakang macam ni. Tahun 2020 tahun 2020 berdua Myvi. Ini Myvi King lah 1.5 Advance. Belakang dia kasih sport rim. Spare tayar. Dalam punya tulang semua cantik-cantik punya. Kereta baru stiker sampai sekarang. Accident free lah. Accident free. Saya agak-agak tengok ini kereta, so tahu accident free. Cermin besar tahun 2020. Tak pernah tukar. Harga jual 38,800. Kalau full loan bulanan 500 lebih aja. Boleh tapak yang kereta ni. 500 lebih aja. Okey. Depan sini ada sikit celah lah, tapi ini boleh buat lah, kita boleh buat. Kalau bos-bos dengan kawan-kawan saya tengah cari satu kereta yang mileage rendah, lepas tu A3 gearbox A3 gearbox, kita sini ada sebiji. Full service record semua ada punya. Kalau ada apa murah-murah kereta, saya akan video lagi. Thank you bos, thank you.